Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kita bertemu kembali bersama saya Cikgu Rifah di sini. Okey, kali ini cikgu nak buat perkongsian satu tajuk berkenaan cara nak tukar unit panjang kepada perpuluhan. Okey. Contoh soalan yang saya ambil daripada buku teks tahun 5, iaitu muka suratnya ialah 180. Okey, muka surat 180. Okey, jom kita buat sama-sama dengan saya sebab dia senang sangat macam mana kita nak bagi jawapan dalam perpuluhan. Okey, jom. Okey, soalan A. Senang je ni sebenarnya. Okey, saya salin dulu 908 908 mm. Berapakah dalam cm? Jawapan mesti dalam perpuluhan. Okey, dia minta kita bagi jawapan dalam perpuluhan. Maksudnya ada titik lah. Okey, kat sini kita tengok soalan ni. Soalan ni dibagi dalam unit mm dan cm. So kita kena ingat, wajib ingat. Okey, apa yang kita perlu ingat tu? Okey, ini yang kita kena ingat. 1 cm ada berapa mm? Ataupun 1 cm tu, panjang 1 cm tu, dia bersamaan sama juga dalam mm berapa? Okey, tengok pembaris ada. Iaitu 1 cm adalah 10 mm. Okey, ini kena ingat, wajibun ingat. Okey, jadi soalan ini ditanya berapa kalau dalam cm. Jadi kita tengok ni, mm dia suruh tukar mm, diberi mm, tukarkan kepada cm. So daripada ini yang wajib ingat kan, mm kena tukar ke cm. Maksud macam inilah, mm tukar ke cm. Ada anak murid saya tak faham, cikgu yang tulis bagi macam ni petua ni kan. Okey, maksudnya mm pergi pin tukar kepada cm. So maksudnya dia gerak ke sini. Kalau dia bergerak ke kiri ni, kita kena bahagi. Bahagi berapa tu cikgu? Kita bahagilah yang ini berkenaan dengan unit yang diberikan. Bahagi dengan 10. Jadi macam mana nak jawab A ni? Senang je. Okey, jom. Kita salin dulu 908. Okey, sebab dia mm pergi ke cm, mm pergi ke cm. Okey, kita tengok nak kotak ni kan. Saya dah buat ni. Maksudnya bahagi. So awak buat bahagi. Bahagi berapa? Tengoklah, bahagi dengan 10. So bahagi 10. Ada anak murid saya tanya, cikgu nak bagi 2 boleh tak? Eh, tak boleh lah. Sebab dia dah kata kat sini 1 cm sama dengan 10 mm. Kena bahagi 10 lah. Jangan bahagi dengan nombor lain. Itu je betulnya. Okey, jom. Lepas tu nak buat apa ni? Ni bahagi special. Tak perlu nak buat bahagi panjang tu. Okey, banyak kaedah sebenarnya. Ada cikgu ajar lain, ada cara ni, semua sama je. Ikutlah, tak kisahlah kaedah mana, asalkan faham dan betul jawapannya. Okey, so kat sini bahagi kan, saya nak kata gerak ke kiri. Gerak apa tu cikgu? Gerak titik. Tapi kat sini soalan tak ada titik. Macam mana nak gerak titik? Macam mana tu? Kalau tak ada titik, kita dermakan titik kat dia. Letak kat belakang sekali. Macam ni. Jangan kat tengah, jangan kat ni. Kena letak di belakang sekali. Ingatlah, letak di belakang sekali. Lepas tu geraklah sekali sahaja. Kenapa sekali saja gerak, bukan 2 kali gerak, bukan 10 kali nak gerak? Sebab kita bahagi 10. 10 tu ada sifarnya 1 sahaja. Kita bergantung pada sifar dia. Sifarnya ada 1 sahaja. So geraklah sekali sahaja. Jangan lebih, jangan kurang. Okey, gerak. Nak gerak ke, tengok anak panah yang saya buat ni. Gerak ke kiri. So geraklah. Gitu. Okey. Lepas tu ni, anak panah baru ni adalah untuk kita letak titik baru yang dipindahkan tadi, digerakkan tadi. So yang depan ni kita salin dia 90 perpuluhan 8. 8 apa? Tuliskan unit dia 90 perpuluhan 8 cm. Intro panjang sikit. Senang je kan? Okey, jom kita pergi soalan B. Okey, ini soalan B. Macam pelik je kan? Tak pelik pun. Okey, soalan ini dia bergabung antara unit M dengan cm dia sekaligus.
Lepas tu dia suruh tukar kepada unit meter. Ha, boleh tak kita nak guna yang ini yang tadi? Dah tak boleh. Sebab apa? Ini cm dengan mm. Ini soalan ada cm. Tapi yang ada satu geng dia lagi adalah m. So ini tak boleh guna. So saya padam. Sebab tu saya kata kena ingat. Betulnya ingat. Tak ingat tak boleh lah. Jawab. Okey. Sekarang berkenaan unit kat sini yang ada adalah dua unit yang ada, iaitu cm dengan m. Jadi kita kena ingat m tu adalah meter. So 1 meter berapa cm? Ha, gitu. 1 meter berapa sama dengan 1 meter panjang sama dengan berapa cm? Ha, gitulah maksudnya. Iaitu ni kena hafal lah, iaitu 100 cm. Okey, kan dia ada unit M dengan CM. Ini pun M dengan CM. Okey, dia berbezalah. Ini 100. Okey, sekarang ni kita tengok. Dia suruh kita tukar kepada unit M sahaja. Tapi sini pun dah ada M. Nak buat macam mana? Okey, senang je caranya. Okey, ni cara saya lah. 24 ni dah M kan? Jadi saya letak terus titik perpuluhan. Ha, sebab dia dah unit M. Dia pun nak unit M. Sekarang ni yang perlu kita tukar kat sini, okay, hanya unit CM sahaja. Ha, macam mana nak tukar tu? Okay, saya bulatkanlah senang sikit bagi awak nampak. Ha, saya tulis kat sini 6 cm. CM berapa M nak tukar ni, unit ni. Okay, tengok ni yang diberikan kat sini. CM nak pergi, nak tukar kepada M. CM nak tukar kepada M. Mesti ke kiri. Bila ke kiri, dia kena bahagi 10. Bahagi 100. Saya gugup putus asal. Bahagi 100. So, kat sini bahagi 100. Kalau bahagi ni kan saya kata tadi bahagi special, tak perlu gerak, tak perlu buat bahagi panjang. Kita hanya gerakkan titik. Masalahnya tak ada titik. Jangan risau, kita letakkan titik di belakang. Okey, bila dah ada titik, kita gerak berapa kali? Tengok ni, kosong-kosong. Ada 2 kali. So, gerak 2 kalilah. 1, 2. Ha, gitu. Okey, kat nombor depan ni tak ada nombor. Kita kena letak 0. Okey, saya tulis kat bawah ya. 0. Ini untuk titik baru. Lekuk ini kena ada nombor, kena letak 0 sebab tak ada nombor. 6 ni salin sahaja. Dah dapat 6 cm ni kalau ditukarkan kepada M, dia dapat yang ini. Tapi masalahnya macam mana cikgu? Ni pun ada titik, ini ada titik. Jangan risau. Kita perlu ambil yang belakang sahaja lepas titik, iaitu 0, 6. Nak letak kat mana? Kita gabungkan dia. Letaklah kat sini. Saya asingkan ya. Okey, 0, 6. Saya ambil 2 ni. So, siaplah jawapan dia. 24.06 meter. Senang je kan? Okey, seterusnya C. Okey, soalan C. 17 cm. Unit diberi kat sini cm dengan m. Okey, so daripada cm, kita tukarkan kepada m. Okey, yang ini boleh guna tak? Meter dengan cm, meter dengan cm. So, boleh gunalah. Okey, kita boleh guna yang ini. Cm kepada meter. Ha, ni, samalah. Yang dia nak cm, suruh tukarkan kepada meter. Gerak ke kiri. Okey, gerak ke kiri kena guna operasi bahagi. Bahagi berapa? Bahagi 100. Okey, yang ni senang sahaja. Kita letak 79 bahagi 100. Haa. Tak ada titik, kita beri titik di belakang. Jangan letak merata-rata, kena letak di belakang. Okey, bila kita dah bagi titik dekat dia, kita geraklah titik itu. Gerak berapa kali? Tengok ni. 2 kali sebab kosong ada 2. Gerak. 1, 2. Okey, so sini anak panah baru. Anak panah baru untuk letak titik. So sini tak ada nombor, kita letak 0. 79. Dah siap. Gitu. Senang saja. Kan? Okey, jom kita pergi soalan yang D.
Okey, ini soalan D. Unit apakah yang diberikan di situ? Unitnya adalah unit cm dengan mm. Lepas tu disuruh tukar kepada cm. Okey, dua unit. So yang saya bagi petua ni boleh digunakan ke tak kat sini? Tak boleh, sebab ini unit cm dengan mm. Kat sini m dengan cm. So padam. Okey. Bila kita padam, kita tulis yang baru. Harap-harap semua dah ingat yang tadi juga. Kita pernah guna 1 cm. Ada berapa mm? Ada 10 mm. Okey. Dia nak suruh tukar kepada cm. Jadi ini dah cm. So kita tak perlu usik dia. Kita salin je terus. Okey, salin je terus. 45. Sebab dia nak perpuluhan kan. So kita letak dulu titik perpuluhan di situ. Okey, yang perlu ditukarkan ini yang saya bulatkan, iaitu 3 mm. Nah, saya buat sinilah. Okey, 3 mm. mm nak tukar kepada cm, pergi ke sini. So bahagilah. Ha, jadi kita tulis kat sini 3 bahagi berapa? Bahagi yang diberi ni. Bahagi 10. Buat apa seterusnya? Gerakkan titik. Tapi tak ada titik, kita sedekahkan titik di sini. Ha, gitu. Okey. Lepas tu gerak berapa kali? Gerak, tengoklah sifarnya ada berapa. Ada satu je. So geraklah sekali sahaja. Ke mana? Ke kiri. Di sinilah. Sekali eh. Satu. Okey, dah settle. Anak panah baru ni untuk letak titik baru, dan depan dia tak ada nombor kan. So kena letak sifar. Lepas ni salin sahaja. Sifar perpuluhan 3. Okey. Jadi apa yang perlu dibuat? Kita gabungkan dia. Sebab ni dah ada titik, 45 titik dah kan. Ini pun ada titik. Kita ambil nombornya di belakang sahaja. So lepas titik, kita ambil nombor belakang je. 3. So siap. Ha, gitu. Kan senang je. Okey, jom kita pergi soalan E. Okey, kita tengok soalan E. Unit apa yang diberikan di situ soalannya? Soalannya diberikan dalam unit meter. Tapi nak kepada km. Jadi yang saya tulis petua ni boleh guna tak? Tak boleh. So kita padam. Kita tulis yang baru. Apa itu? Iaitu km berkaitan dengan km dengan m. Jadi kita kena ingat satu lagi, iaitu 1 km bersamaan berapa meter? Panjang 1 km sama dengan berapa meter? Iaitu 1000 meter. Okey, macam ini. Ha, banyak sikit sekarang ni. 1000 meter. Okey, nak buat apa pula ni? Okey, macam biasalah kita tengok ni. Dia kata soalan ni M. Okey, pergi sini. M dia suruh tukar kepada KM. So dia gerak ke sini lah. Operasi yang terlibat kat sini bila bergerak ke kiri adalah bahagi. Bahagi berapa? Adakah bahagi 10? Adakah bahagi 100? Ataupun bahagi 1000? Sekarang kita tengok kat sini adalah 1000. So bahagi 1000. Ah, senang saja. Jom kita buat. Okey, salin dulu. 6005 bahagi 1000. Okey. Ah, ni cara biasa je ni. Okey. Lepas tu kita tak ada titik nak digerakkan. So sedekahkan titiknya di belakang. Jangan di depan, jangan di tengah. Di belakang. Sebab dia beratur kat belakang lah kan. Okey, 100. Ada berapa kosong? Ada 3 kosong. So geraklah berapa kali? 3 kali. So kita lompat. 5. Lompat kosong. Lompat kosong. Tengok lekuk. 1, 2, 3. Cukuplah. Jangan terlebih, jangan terbabas. Okey. So ini anak panah baru adalah untuk tempat titik baru. Okey. So 6 dah ada nombor kat depan. Salin je lah 6. Yang kat belakang ni pun salin. 6, 0, 0, 5. KM. Settle. Nah je kan.
Okey, jom kita pergi soalan yang terakhir. Okey, ini yang terakhir ada dua unit yang diberikan kat sini, iaitu yang bergabung KM dengan meter. Lepas tu dia suruh tukar kepada unit KM sahaja. Okey, macam tadi juga kita tengok yang mana perlu ditukar kat sini. Adakah unit KM? Adakah unit M? Unit yang perlu ditukarkan adalah hanya ini sahaja, meter, sebab dia nak dalam KM. KM dah ada ni. So buat apa yang ni? Kita ambil 18, kita letak titik. Kita tunggu yang ini dulu, kita tukar dulu yang ini. Okey, saya buat kat sini lah. 14. Okey, meter. Okey, meter ke, pergi ke KM, so gerak ke sini. Operasinya adalah operasi bahagi. Bahagi berapa? Tengok ini, bahagi 1000. Okey. Seterusnya, tengok ada tak titik? Tak ada titik, cikgu. Kita letak titik di mana? Di belakang. Okey, letak di belakang. So, geraklah berapa kali? Tengok kosong. Kosong ada 3. Okey, jom. 1, 2, 3. Stop. Kat sini. Sini tak ada nombor, kan? Tak ada nombor, kita letak kosong. Ini adalah untuk titik baru. Lekuk ini tak ada penghuni, so kita letak kosong. 1, 4, salin. Dah settle. Jangan tinggal macam ni, kesian dia. Kita bergabungkan dengan 18 ini. Okey, sebab dah ada titik, ini pun ada titik, kita ambil nombor selepas titik. Okey, nombor tu ada 3 nombor, salin sahaja nombor itu. 0, 1, 4. KM settle, beres bo. Okey, itu saja pembelajaran hari ini. Semoga anda semua faham. Dan last kali, jangan lupa subscribe channel Cikgu Rifa dan sharekan video ini kepada rakan-rakan semua. Okey, bye. Assalamualaikum. Bye. Okey, itu saja pembelajaran hari ini. Semoga bermanfaat pada semua dan jangan lupa like, share dan komen. Serta jangan lupa subscribe channel Cikgu Rifa. Okey, bye. Assalamualaikum. Bye-bye. Kita berjumpa lagi.